Assalamualaikum guys, welcome back. Malam tadi, netizen Malaysia bersatu padu menumpukan perhatian kepada seorang influencer yang katanya nampak satu rahsia yang besar melibatkan negara. Maka terkeluarlah segala isi-isi perut muka bumi yang kita kenali sebagai bawang, yang mana semuanya bersemangat nak tahu apa kisah yang terjadi. So aku ceritakan sikit secara generalnya dulu untuk korang faham situasi yang berlaku. Macam yang kita tahu, Tuan Abid Liu bersama dengan tim pergi ke Giza untuk misi kemanusiaan, yang mana satu masalah yang dihadapi oleh tim Abid Liu ni ialah kerajaan Mesir tak bagi pelepasan kepada tim Abid Liu untuk masuk ke Giza. Jadinya tim Abid Liu ni kenalah selesaikan segala dokumentasi dan sebagainya untuk dibenarkan masuk ke Giza. Dan kemudian Kepris ikut jejak langkah Tuan Abid Liu dan terbang ke Mesir untuk masuk ke Giza. Tapi diorang tak masuk sama-sama, yang mana sebaik sahaja Kepris sampai dan nak masuk dekat Giza, tim Abid Liu dah pun keluar daripada Giza dan pulang balik ke Malaysia serta menjalani kuarantin dekat hotel. Jadi dekat sinilah bermulanya drama, yang mana menurut Kepris, dia disoal oleh person in charge dekat Giza berkenaan dengan tim Malaysia yang masuk sebelum Kepris. Kata Kepris, person in charge di Giza kurang berkenan dengan cara tim Malaysia yang masuk sebelum Kepris. So, tim yang mana yang dimaksudkan oleh Kepris dan juga person in charge ni, biarlah kita sama-sama tunggu pada 21 hari bulan, sebab Kepris kata dia akan rungkai segalanya pada tarikh tersebut. Tapi apa-apa pun, sekurang-kurangnya korang dah faham dah apa titik tolak kepada isu yang terjadi pada malam semalam. Okey, sekarang ni aku akan pecahkan kepada 3 sebab kenapa Kepris kecewa, dan mungkin decide untuk ceritakan kepada kita semua apa yang terjadi sebenarnya. Yang pertama, ikut Kepris, orang Giza persoalkan kenapa tim Malaysia bila masuk ke Giza bagi sumbangan, siap nak photoshoot ambil semua bagai kan, dan menggambarkan seolah-olah yang rakyat Giza ni lemah. Kenapa tak nak tunjukkan yang mereka berjuang dan juga fight sehabis mungkin dan tunjukkan kekuatan rakyat Giza? Kepris juga dikatakan tegur Abid Liu pasal hal ni dan akhirnya kena block dekat IG. Kedua, Kepris tak puas hati dengan tim Tuan Abid Liu, dan tim Tuan Abid Liu ni juga ada sindir dan juga perli Kepris dekat media sosial. Ada orang cakap bagi anak patung pun dipertikaikan. Ini yang dia banyak kongsikan dekat IG dia. Ketiga, tambah Kepris lagi, dia terkejut dan sedih dengan politik jijik dari Malaysia yang dah pun sampai ke sana. Ini adalah antara poin yang Kepris decide untuk share, yang mana dia dapat tahu beberapa nama yang berpengaruh dan juga main wayang pasal isu Giza. Itu yang dia cakap lah. Keempat, Kepris meluahkan rasa kecewa dengan kerajaan sekarang. Tapi kenapa Kepris tak ada hati nak balik? Kepris tak boleh terima kerajaan hari ini. Dan katanya berkemungkinan dia takkan balik ke Malaysia selagi kerajaan tak bertukar. Dan yang terakhir, Kepris tambah lagi, kalau dia decide untuk share apa yang dia nampak dan apa yang dia tahu pasal kerja rakyat Malaysia dekat sana, ada kemungkinan yang dia mungkin akan Jadi secara asasnya isu ni bukan hanya berkaitan dengan Abid Liu sahaja, tapi lebih besar lagi sebenarnya. Kepris memaklumkan yang dia akan ceritakan segalanya pada 21 hari bulan Julai ni. Jadi ataupun tak jadi itu kita sama-samalah nantikan. Apapun, ramai juga sebenarnya yang tanya pendirian aku pasal isu ni. Pada aku, mungkin masih terlalu awal untuk Kepris beremosi pasal apa yang terjadi dekat sana. Dan aku rasa agak terkejut sebab Kepris terkejut dengan kejutan yang diterima dekat sana. Tapi tak tahulah kan, kalau kata kejutan yang dia nampak tu sebenarnya sesuatu yang lebih besar daripada apa yang kita semua dah tahu. Maksud aku, pasal isu politik dan juga bantuan dekat sana. Cuma pada aku, yang paling penting sebenarnya ialah effort kedua-dua influencer ni. Aku berterima kasih kepada Tuan Abid Liu dan juga Kepris sebab dorang sanggup untuk menggadaikan nyawa dorang untuk sampaikan bantuan kepada mereka yang memerlukan dekat sana. Pasal politik, dengki-berdengki, tak puas hati antara satu sama lain ke benda semua tu, aku letak ke tepi, ikut hampa nak gaduh ke apa ke. Kami kat sini dah stock up popcorn awal-awal. Okey, at least sekarang ni korang dah faham dah apa cerita daripada awal sampailah kepada isu yang buatkan Kepris bengang. Or at least poin-poin penting yang korang boleh hadam apa isu sebenarnya yang terjadi. Actually aku pecahkan video ni kepada beberapa bahagian supaya korang tak pening kepala dengan apa yang terjadi dan korang boleh catch up serta dapat gambaran secara menyeluruh pasal isu ni. Aku simpan juga beberapa poin untuk video yang seterusnya supaya senang korang faham pendirian aku dekat
dalam isu ni. Buat masa ni, hadam dulu kata pepantun. Lagi afdal kuatkan ukhuwah dari cuba memecah belah. Buat baik tak susah, niat ikhlas itu payah. Dan kalau korang suka konten yang ada dalam channel ni, please consider to subscribe. Okay, so thank you very much for watching and have a nice day. Assalamualaikum.